Pagi-pagi dah problem enjin lah. Ada follow ah. Nampak ni? Nampak? Macam dah kecil kita nak yang alhamdulillah mantap. Lesen 2024 alhamdulillah walaupun bujang terbaik. Aduh. Oh, 3-4 kali dah kau nak ambil eh. Berat muka ke? Dok. Tunggulah lagi. Berat tu. Tak, direct tak buka pun. Dia tariklah ke hujung tu. Dia nak pakai mana bising kot tu. Alhamdulillah lesen 2024 dah ada. Bujang pun bujang lah. Alhamdulillah. Mana balik? Nak pakai kalau merah juga punya. Bukti tak mau. Pertama. Yang pertama pagi ni. Alhamdulillah. Ini ke? Macam mana? Okey. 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 Ya dah. Right. Release. Thank you. Apa ya? Oh, boleh. Elis. Thank you, thank you. Walaupun bujang. Mantap. Terbaik ya. Terbaik. 2024. Yeah. Kasan.
Eh, mapadu lah. Dah tu 4 kali pam lah. Patut tarik tu, tarik tu. Dia tarik kita. Drag keluar dia. Drag keluar. Mana kunci rapat dah ni, aduh. Bestor tu. Drag keluar tu. Drag 80% dah tu. Dia keluar dah. Ni keluar adik, kena dah dia. Bang, makan besi lah. Pakai besi lah, pakai besi lah. Oh, tak sangkut aku ni lah. Tak kena. Ha? Tak kena. Oh, saya kalau kena. Oh, wow, lambat wah. Tembus dah sini. Dah tembus wah. Luruh wah. Luruh. Dah tembus dah. Tembus dah. Wah, lambat wah. Sini. Aduh. Tak ada rezeki lah. Kan? Kejar lah. Tak boleh lah ni. Huk ni. Sini ada kejar hekot ni. Tu tengok tu. Buah, tak ada rezeki lah. Bukan masalah lambat, tak lambat, lambat cepat lah. Dah tertulis. Sebab tengok tadi memang dah tembus lah. Dia tembus sini, tapi sikit. Ya, hook dah tembus.
Dengar, dah tembus semangat sikit rupa-rupanya. Koyok. Alah itu. Ngepor, ada lagi. Gila. Alah. Tak ada. Tak tentu wang ada lagi wang. Bosok wang. Tak ada tu. Ya, wah. Mantap. Apa dia? Putu. Pelan-pelan, putukah? Pelan-pelan. Halo, tali apa pakai? Tak ada lem dia. Aduh. Mantap ah. Akhirnya. Allah, sikit sangat mah. Sikit sangat huk. Tali putu. Tali putu je. Meletup. Putu meletup. Baru pang dua kali meletup. Tak boleh pakai tali. Tali awak main ruang ke apa? Tali baru ni. Alhamdulillah. 8 kali dah. Mabuk ah. Ada. Mari. Gila, gila. Dua tiga kali kot. Rekor tu. Mana tak mari daripada tepi ni, bang? Mari daripada belakang kan? Tak nak. Oh, Allah. Banyak situ lah. Sekejap lah. Ah. Banyak macam tu. Balik-balik sapal lah tu. Allah. Pasir. Ya, berani. Oh, sampai kai. Keluar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa dia? Lesen 2024. Ha? 13/11/1 2024 tahun ni. Alhamdulillah. Rilis. Thank you, Pujang. Mantap lah, Syed Abu. Oh, lewe lah. Alhamdulillah, Abanu. Mantap lah. Lima. Mantap lah, tak mengecewakan lah. Hari ni pembukaan yang menarik tahun 2024, 13 hari bulan 1 2024. Alhamdulillah, trik mencari lesen Toman di Kelau sukses.
Fuh. Ting. Terbaik, terbaik. Terbaik. Aduh. Aduh. Betul. Itu duduk. Balik, balik, balik. Panggil lagi. Bagi bising. Banyak kena angkat. Masuk saya lagi. Ambo tidak hotel. Ambo. Mak isyak. Pok, pok. Mak isyak kaduk. Ah, dia hotel. Apa dia tidur di situ?